Assalamualaikum, salam hormat, anda bersama saya Harits Asyraf dalam Niaga AWANI. Dan untuk hari ini sudah tentu kita akan memberi fokus dan juga tumpuan melihat kepada Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC, di mana ini akan membuka perbincangan kita selama 30 minit dan banyak lagi laporan-laporan akan kami bawakan selepas ini. Dan sudah tentu apabila kita bercakap berkenaan dengan MyCC, kita lihat MyCC makin tunjuk taringnya apabila kartel penetapan harga dalam pasaran industri ayam telah pun ditumpas, dan banyak lagi usaha yang telah dan sedang dilakukan oleh MyCC dengan objektif utamanya untuk melindungi proses persaingan bagi kepentingan perniagaan, pengguna dan juga ekonomi. Hari ini saya berbesar hati, bersama dengan saya di studio adalah Ketua Pegawai Eksekutif MyCC, Saudara Iskandar Ismail. Encik Iskandar, terima kasih sudi hadir ke Astro AWANI hari ini. Ya, terima kasih juga kepada Astro AWANI. Ya, kalau kita telitikan usaha untuk hapus kartel ini, mungkin dalam kita nak memulakan perbincangan kita, mungkin Encik Iskandar boleh kongsikan terlebih dahulu sebagai pemahaman kepada masyarakat Malaysia, apa peranan dan juga tanggungjawab MyCC sebenarnya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MyCC atau Suruhanjaya Persaingan Malaysia ditugaskan untuk melindungi proses persaingan di dalam pasaran, mana-mana pasaran ekonomi di dalam Malaysia. Jadi kami ini adalah satu agensi di bawah KPDN. Kami adalah badan separa kehakiman, badan penguatkuasa dan juga pengawasilia isu persaingan di Malaysia ini. Jadi tujuan kita melindungi proses persaingan ini adalah untuk melindungi dua kumpulan. Satu kumpulan adalah pengguna, keduanya perusahaan-perusahaan ataupun industri players itu sendiri. So jadi ada tiga tunjang utama undang-undang persaingan ini. Satu adalah orang kata jangan buat kartel. Keduanya, jangan menyalah kedudukan dominan anda ataupun kedudukan monopoli anda. Ketiga adalah kawalan kepada penggabungan syarikat di Malaysia ini untuk mengurangkan ataupun mengurangkan risiko untuk konsentrasi pasaran. Ini tiga tunjang utama undang-undang persaingan yang dikuatkuasakan oleh MyCC. Kalau kita bercakap dari segi menguatkuasakan undang-undang dan juga di bawah Akta Persaingan 2010, tak silap saya, Akta Persaingan 2010, bagaimana bentuk tindakan yang dilakukan? Adakah kalau kita telitikan, contoh macam SPRM, kita tahu kadang-kadang ada dari segi laporan aduannya diterima. Lepas tu ada mungkin ada tertentu seperti money trail dan juga mungkin ada pendedahan-pendedahan tertentu dan sebagainya. Di peringkat MyCC pula, bagaimana bentuk gerak kerja? Adakah berdasarkan aduan melihat kepada money trail ataupun mungkin monitor, kalau kita cakap harga barangan kan, mungkin tim MyCC sendiri monitor pergerakan harga barangan untuk menentukan wujudnya persaingan dan sebagainya itu. Tadi kan saya ada cakap tadi kan, Haris. MyCC adalah juga badan penguatkuasa. So jadi salah satu kerja utama kami adalah untuk menyiasat. So jadi selalunya kebanyakan kes kita lebih 90% berasaskan aduan. Aduan orang ramai, aduan daripada kerajaan sendiri dan juga pemain-pemain industri. So, jadi bila kita dapat aduan tu, kita akan siasat seperti biasa. Macam kita buat serbuan, kita ambil pernyataan daripada saksi-saksi, kita ekstrak dokumen daripada store ataupun daripada gadget dan sebagainya. So macam biasa, macam polis, macam SPRM. Tetapi yang kami punya kerja ni tak berhenti di penyiasatan. Apabila penyiasatan itu tamat ataupun completed, kerja kami tidak berhenti di situ, kerana kami pula pada masa yang sama badan separa kehakiman. So jadi kamilah yang akan membuktikan kes itu sama ada pelanggaran atau tidak, berlaku atau tidak. So jadi kami akan pergi ke tahap yang seterusnya, iaitu membuktikan sama ada mereka melanggar Akta Persaingan 2010 tu. So jadi kami membawa kes itu di depan Suruhanjaya. Lepas tu Suruhanjaya
akan menentukan sama ada betul-betul ada pelanggaran atau tidak. Selepas itu kami akan keluarkan keputusan. Itu yang keputusan akhir yang baru-baru ini kami keluarkan. Ya, so jadi kerja kami lain daripada otoriti yang lain. So jadi itu kadang-kadang bukan kadang-kadang lah Haris. Acap kali orang ramai macam terkejut ataupun tidak faham. Sebab dia kata selalu kalau kita menyiasat, kita hantar ke pejabat peguam negara. Lepas tu peguam negara bawa ke mahkamah, ada 3 badan di situ. Kami tidak. Sebab tu penyiasatan kami sampailah keputusan mengambil masa. Jadi saya harap lepas ni ada yang fahamlah. Lebih cakna lebih tahu. So, jadi itulah tekanan yang kami dapat daripada apa yang telah ditugaskan kepada MyCC. Ya. Bercakap soal cabaran juga, apa bentuk cabaran dalam menguatkuasakan peruntukan terutama yang diberikan kepada MyCC di bawah Akta Persaingan 2010 ni? Banyak cabarannya Harits. Ya, satu adalah kita kurang pakar persaingan, perundangan persaingan di Malaysia ni. Itu satu. Satu lagi, tak ramai yang berminat dengan penyiasatan berasaskan prinsip ekonomi ni. Dia lain sikit. Ya. So jadi dalam kes katan makanan ayam ni, kami mula-mula bila kami menyiasat tu, kami melihat seluruh industri ayam. Industri ayam ni dia terbahagi kepada 3. Dia ada huluan, pertengahan dengan hiliran. So jadi huluan ada beratus ataupun beribu pemain-pemain industri yang membuat makanan ayam yang lepas tu kalau kita pergi ke pertengahan tu, kita tengok ada yang menghasilkan anak ayam, ya. Dan lepas tu kita pergi ayam daging, ayam telur. Ayam daging, ayam telur. Lepas tu makanan ayam tu untuk ayam daging, untuk ayam telur. Lepas tu kita ada proses tempat proses penyembelihan. Lepas tu daripada proses penyembelihan pergi kat distribution and packaging. Lepas tu pergi ke runcit dan sebagainya. So jadi kita melihat segala keseluruhan rantaian bekalan tu dulu. So dari situ kita lihat apa punca dia. So jadi nak mencari punca tu bukan senang. So jadi kita kena buat intelligence dengan surveillance dan sebagainya. So jadi dia memakan masa. So sebab kartel ni, ya, kalau Haris nak tahu, dia adalah satu pakatan sulit. So pakatan sulit tu yang menyulitkan lagi kami. Ya, faham. Sebab mereka melakukan di sebalik macam langsir ataupun di dalam tempat yang yang tidak diketahui oleh orang. So jadi kita kena ikut mereka dan sebagainya. So lagi satu adalah high expectation of the public. Sebab dia kata cepatlah. Bila nak habis siasatan. Tetapi dia tidak tahu bahawa kami ni selepas siasatan habis pun kami kena settlekan kes tu sampailah keputusan tu. Nak capai ke arah keputusan tu, ada beberapa pula langkah lagi. So jadi banyaklah di situ cabaran dia lah. Ya, sedikit sebanyaklah Haris. Bercakap soal cabaran juga, mungkin dari segi sumber pula bagaimana? Kerana tadi kekuatan sumber manusia tadi Encik Iskandar menyebut pakar dalam perundangan persaingan itu mungkin agak kurang. Mungkin dari segi sumber manusianya, dari segi keuangannya bagaimana? Kerana prosesnya agak panjang juga. Kerana sudah tentu bila ambil masa panjang, kosnya juga tinggi juga nak buat pelbagai kerja. Sumber manusia. Baru-baru ni ada Menteri KPDN mengatakan MyCC hanya ada 17 pegawai penyiasat. Memang betul pun. Kami ada hanya 17 untuk menyiasat keseluruhan kes yang kami ada sekarang ni. Di satu Malaysia ni? Di satu Malaysia ni. Malaysia dah lah bahagi kepada 2. Ya, kalau kami ada kes penyiasatan di Sabah dan Sarawak, selalulah kami terbang ke sana dan sebagainya. Ada kes di Kedah, ada kes di Pulau Pinang, Johor dan sebagainya. So jadi kami kena membahagikan, menggunakan sumber manusia dengan baik. Lepas tu kami ni Haris, kami ni badan penguatkuasa. Bukan yang
autoriti yang buat duit. Contohnya yang buat duit ni macam contohnya yang memberi perkhidmatan, menjual perkhidmatan macam Suruhanjaya Syarikat Malaysia. So jadi mereka menjual perkhidmatan produk dan sebagainya. So kami tidak ada sumber pendapatan. So jadi kami bergantung sepenuhnya kepada kerajaan. Dan itu bajet kami diperolehi daripada KPDN sebab kami agensi KPDN. So tapi alhamdulillah sejak beberapa tahun ni kami punya bajet telah naik. Mungkin kerajaan sekarang sedar akan peri pentingnya MyCC dalam dalam mengawasi pasaran ekonomi di Malaysia. Baru-baru ini dalam bajet kami dapat 10 juta tambahan untuk memperkasakan MyCC. So jadi itulah. InsyaAllah lah dalam soon belanjawan mungkin ada tambah lagi lah peruntukan apabila kejayaan demi kejayaan ini. Cik Iskandar bercakap mengaitkan dari segi bukan sahaja kes kartel ayam, dedak ayam itu. Mungkin kita boleh rujuk juga kes-kes lain sebelum ini juga. Kita lihat mungkin ada ramai juga yang tidak jelas dengan dari segi denda yang dikeluarkan, yang dikenakan terhadap syarikat-syarikat ini. Malah kalau kita lihat dalam 1-2 hari ini ada syarikat yang mendakwa bahawa tindakan MyCC ini seolah-olah tak ada merit lah, tanpa merit. Mungkin dan adakah ianya masih boleh dicabar di mahkamah dan bagaimana proses? Bagaimana kita nak memahami tindakan denda yang diberikan itu kepada syarikat-syarikat atas hasil siasatan dan juga keputusan Suruhanjaya? Okey. Pertama sekali saya nak memperbetulkan persepsi orang ramai. Kami tidak menyaman ataupun mengenakan saman terhadap mana-mana pihak ataupun kami tidak mendenda. Kami mengenakan penalti kewangan sebagai salah satu hukuman pelanggaran kepada pelanggaran itu. Kami panggil mengikut akta persaingan tu penalti kewangan. So jadi apabila syarikat itu ataupun sekumpulan syarikat ataupun perusahaan melakukan pelanggaran terhadap akta persaingan, contohnya buat kartel, kami akan mengenakan penalti kewangan 10% daripada modal pusing ganti mereka. So jadi kalau saman kita cakap dia antara satu pihak dan satu pihak dia saman antara satu sama lain. Itu satu. Jadi keputusan MyCC memang boleh dicabar. Memang biasa dicabar oleh mana-mana pihak yang tidak puas hati dengan dengan keputusan kami. Tetapi kami yakin dengan keputusan kami lah. Sebab kami dah buat penyiasatan yang menyeluruh. Satu persatu kami lihat dokumen, kita ambil keterangan saksi dan sebagainya. Kami melalui proses representasi. Mereka ni kalau dah kami sebelum kami beri keputusan akhir, ada keputusan cadangan. Keputusan cadangan ni macam defense case lah. So, jadi lepas penyiasatan tu kami kata ada pelanggaran, kita keluarkan keputusan cadangan, lepas tu kami akan panggil mereka. Apa kamu nak cakap? Mereka dah sedia maklum lah, dah tahu lah. Dah tahu dah. Semua 200 muka surat keputusan cadangan tu mereka ada. Dan bukti-bukti, segala bukti yang kami ada tu kami berikan kepada mereka balik. Untuk mereka menggunakannya supaya mereka boleh membuat representasi yang lengkap bagi mereka. So mereka boleh cakaplah, MyCC punya kes tak ada merit lah dan sebagainya. So dari situ kita timbang tara. Timbang tara, kita percaya dia atau tidak. Dia punya representasi itu ada merit ke tidak. Boleh pakai ke tidak. So, jadi barulah kami keluarkan keputusan akhir. Tetapi selepas keputusan akhir itu mereka boleh bawa juga kalau tak puas hati lagi. Inilah kecantikan, keunikan sistem perundangan Malaysia ni. Kita ada ruang untuk cabar. Walaupun kita telah didapati bersalah ataupun melanggar, mereka boleh pergi. Yang pertama sekali mereka boleh pergi kepada Tribunal Rayuan Persaingan. Satu agensi yang separated from MyCC, yang bebas, yang diletakkan di bawah KPDN juga. So jadi mereka akan melihat, akan menilai kami punya keputusan. So jadi dia akan cakaplah, dia in the end dia akan cakap sama ada dia setuju atau tidak dengan keputusan kami. Selepas tu mereka boleh pergi lagi ke mahkamah
tinggi untuk semakkan kehakiman. Itu terpulang kepada mereka. Selalunya apa yang kami dapat selalunya Harits ni, selepas kami keluarkan keputusan, mereka cakap keputusan MyCC ni tiada merit. Itu sudah biasa kami dengar. Alasan syarikat lah. Iyalah. Seperti biasalah. Apa ni kata, itu terpulang kepada mereka. Itu hak mereka. Tetapi apa yang kami tahu, kami yakin dengan keputusan kami. Dan kami akan pertahankannya sampai bila-bila. Bercakap berkenaan dengan kes-kes kita lihat yang sudah pun ada keputusan akhirnya itu, dan kini kita nampak ada beberapa syarikat mengemukakan ataupun menyatakan bahawa apa yang dinyatakan ataupun dalam keputusan MyCC itu adalah tanpa merit dan sebagainya, akan mendapat nasihat guaman, akan ambil tindakan lain-lain bla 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 bla. Okey, itu kita jelas di situ. Tapi moving forward menuju ke hadapan, ada ke sektor ataupun sektor syarikat-syarikat tertentu yang mungkin berada di dalam radar MyCC, mungkin ada peringatan nak diberikan kepada mereka, Encik Iskandar? Seperti yang saya katakan dalam press statement MyCC. Kami juga berharap keputusan kami ini menjadi satu halangan ataupun deterrent kepada mana-mana pemain lain, terutama yang nak menubuhkan kartel ni. Kami sedang menyiasat, Harits, lebih 500 syarikat dalam isu tipuan bida perolehan kerajaan. Itu kartel juga tu. Itu salah satu bentuk kartel. Komplot. Kartel ni banyak banyak jenis dia. Kartel penetapan harga, macam kes harga kes kartel makanan ayam ni. Lagi satu salah satu kartel adalah kartel tipuan bida, di mana mereka ni berkomplot ataupun bersekongkol antara satu sama lain. Dia masuk ramai-ramai, 50 syarikat sekali. Dan lepas tu dia isi borang sama-sama. Dia pergi site visit sama-sama. Kalau surat tu salah ejaan, semua salah ejaan. Sebab dia pakai printer yang sama. Faham? So jadi mereka ni akan menentukan siapa pemenangnya. Jadi dia kata, okey, fasa 1 kamu ambil, fasa kedua kamu ambil. Macam itu dia punya tender, dia punya harta. So macam-macam cara mereka buat. Ada yang kalau Harits saya nak kongsikan di sini. Ada yang kahwin 4 supaya mereka boleh membina satu empire syarikat. Di mana syarikat itu, syarikat A, bapa mentua nombor 1 pegang. Syarikat B, bapa mentua nombor 2 pegang. Lepas tu IPA pegang yang company C, company D anak saudara dan sebagainya. Dan yang kelima isteri. So jadi dia boleh submit dia boleh ciptakan satu empire, 50 syarikat masuk sekali. So jadi dia memanipulasikan tender tu. Tender ni, Harits, kita ni kita isukan tender ni untuk dapatkan syarikat yang terbaik yang menawarkan perkhidmatan yang berkualiti pada harga yang terbaik. Yang kita selesa. Betul. Tetapi mereka membuat satu ilusi di mana itulah yang terbaik untuk kita. Dan bila mereka menang, mereka subkontrak kepada orang lain. So jadi itu satu. Satu lagi, kami pergi pula menyiasat sekarang ni, kami punya fokus adalah kartel makanan dan pertanian. Ini berkenaan dengan perut kita. Ekonomi rakyat. Jadi salah satu kami mulakan dengan kartel makanan ayam ni. So jadi kadang-kadang tetapi satu saya nak ingatkan di luar sana. Dia perbezaan kartel ni, dia ada beza dia. Contohnya orang kata, tu kartel daging. Kartel daging yang berlaku di Johor tu adalah satu penyalahgunaan logo halal tu. Yang tak halal tu dia chop dengan halal. So, jadi kesalahan dia adalah menyalahgunakan logo halal JAKIM. So jadi itu bukan kartel. Kartel ni adalah di mana sekumpulan syarikat sekurang-kurangnya 2 bersekongkol, berpakat untuk mengganggu gugat persaingan, di mana mereka kata sepatutnya kita bersaing antara satu sama lain. Tetapi kata tak apalah, kita berpakat, jangan bersaing.
kita duduk sama-sama, kita buat letak satu harga supaya tiada persaingan. Tak ada sama-sama untung. Sama-sama untung. Yang kena kita punya pengguna. Yang ketiga, kita lihat sekarang ni ada isu banyak ekonomi digital. Kan sekarang semua semua di petik jari di je, hujung jari, di hujung jari, datanglah barang yang kita nak tu. Ya. So banyak isu ekonomi digital tu, dan kami sedang melihat juga banyak kes-kes ekonomi digital ni. Dia isu persaingan dalam ekonomi digital ni pula lain pula. So jadi banyaklah isu dia ni Haris. Luar biasa cabarannya. Ya betul, dengan 17 pegawai dan alhamdulillah tahun depan, mulai tahun depan kami akan pergi ke JPA untuk mohon tambahan seramai 60 pegawai. InsyaAllah. Semoga diluluskan dan sekaligus MyCC sebab dalam bajet tu ada peruntukannya. Yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan dengan jelas 10 juta tambahan itu untuk khas untuk MyCC itu jawatan untuk meningkatkan fungsi dan peranan MyCC dalam menangani kartel. Sebab tahun depan pula kita ada kerajaan ingin membuat rancangan penyasaran subsidi. So jadi kerajaan expect there will be more cartel. Betul. So jadi MyCC pun kena bersedialah. Cik Iskandar, berbaki dalam lebih kurang dalam 3 minit perbincangan kita ini. Mungkin apa bentuk penambahbaikan lah moving forward menuju ke hadapan? Tadi nak tambah dari segi jumlah keanggotaan pegawai penyiasat dan sebagainya. Mungkin apa lagi bentuk penambahbaikan yang akan dilakukan oleh MyCC untuk menajamkan lagi taringnya untuk tahun-tahun akan datang ini? Tadi awal saya cakap ada 3 tunjang utama perundangan persaingan ni. Larangan membuat kartel, larangan menyalahgunakan kedudukan dominan atau monopoli. Ketiga adalah rejim kawalan pergabungan. So jadi kami akan masukkan perkenalkan kuasa baru rejim kawalan pergabungan ni. Haris tahu tak, syarikat-syarikat ni dia tahu dia tak boleh buat kartel. Jadi apa yang mereka buat adalah secara sah yang dibenarkan oleh undang-undang dalam area yang lain, mereka ni bergabung. Sama ada mereka ni bergabung untuk menjadi syarikat yang lebih dominan ataupun menjadi monopoli, ataupun mereka nak membuat satu kartel secara sah. Kalau dia beli pesaing-pesaing dia yang lagi 10 tu, jadi mereka boleh menetapkan harga sebab dia memiliki 10 syarikat tu. So jadi that is the missing piece under our law. So jadi kita nak perkenalkan, kita dah usahakan sejak 2019 lagi. 2020 kita tahu ada COVID. Lepas tu ada pertukaran kerajaan dan sebagainya sebanyak 4 kali ke 3 kali. Sampai saya tak tahu nak kira, habis kira dah. So jadi alhamdulillah sekarang sudah stabil keadaan. So jadi kami akan meneruskannya tahun depan. Kami sasarkan bulan 6. So insyaAllah. So jadi dia akan lengkap. Perundangan persaingan di Malaysia ni akan lengkap. Kita sebab yang kalau yang larangan yang pertama 2 tu, dia ada post ante. Benda berlaku baru kita ambil tindakan. Tetapi yang rejim kawalan pergabungan ni ex ante. Sebelum berlakunya kartel atau monopoli, kita dah boleh ambil tindakan. So jadi mana-mana syarikat yang nak bergabung di Malaysia, jadi mereka kena minta kebenaran kami. Dan kami akan semak. Betul ke kawalan penggabungan kamu ni betul-betul kerana bersifat komersial semata-mata ataupun sebaliknya? Ini menjadi satu klausa tambahan lah kiranya di dalam peruntukan undang-undang yang sedia ada, Encik Iskandar. Rasa tak puas sebenarnya berbincang dengan Encik Iskandar banyak lagi. InsyaAllah pada masa-masa akan datang kita akan terus bersiaran dan juga memberi fokus dan juga tumpuan peranan dan juga fungsi merujuk kepada kes-kes tertentu dan sebagainya untuk memastikan MyCC ini lebih tajam taringnya selepas ini untuk mengambil tindakan dan sekaligus akan menguntungkan ekonomi negara dan juga pengguna rakyat secara umumnya. Terima kasih sekali lagi Ketua Pegawai Eksekutif MyCC
kasih Encik Iskandar Ismail atas perkongsian pandangan dan sebagainya. Baik, Niaga Awani, kita nak berhenti rehat seketika, selepas ini banyak lagi laporan lain akan kami bawakan. Lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA meraih akreditasi tahap 2 daripada Airports Council International ACI untuk standard perkhidmatan pelanggannya. ACI berkata pengiktirafan tersebut menyelahkan komitmen KLIA untuk meningkatkan kepuasan penumpang dengan menyediakan perjalanan yang lancar dan mengutamakan pelanggan. Volkswagen Passenger Cars Malaysia VPCM mengumumkan penarikan balik model yang dikeluarkan antara 2010 dan 2014. Sebanyak 6,671 kenderaan telah dikenal pasti untuk menjalani pemeriksaan di bawah panggilan balik itu. Model yang terjejas ialah Golf GTI generasi ke-6, EOS Passat CC, Polo, Beetle dan Vento yang dilengkapi dengan perumahan penjana gas beg udara hadapan pemandu khusus. Pelabur asing terus menjadi pembeli bersih ekwiti di Bursa Malaysia dengan jumlah 112.3 juta ringgit untuk minggu kedua berturut-turut. Dalam laporan aliran dananya bagi minggu berakhir 22 Disember lalu, firma itu berkata 3 sektor teratas dengan aliran masuk asing bersih tertinggi ialah perkhidmatan kewangan 202 juta ringgit, teknologi dengan 23.3 juta ringgit dan hartanah 18.3 juta ringgit. Laporan penuh di saluran 501 dan astrowani.com serta daganus.com. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Ini perkembangan yang baru kami terima. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro Awani menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Bertemu kembali dalam Niaga Awani. Beberapa peristiwa besar berkaitan ekonomi dilakar sepanjang 2023 dan melihat kepada imbasan 2023, ini adalah tahun yang memberi pemerkasaan terhadap pembangunan ekonomi Malaysia Madani dan banyak yang telah diunjur oleh penganalisis organisasi termasuk juga dengan Unjuran Ekonomi Malaysia yang dijangka berkembang 4.3% bagi tahun 2024 disokong penggunaan swasta yang mampan, pelaburan serta peningkatan perbelanjaan awam di mana itu yang dinyatakan oleh tabung kewangan antarabangsa IMF. Dan minggu terakhir 2023 ketika ini dalam segmen Niaga AWANI Forecast akan memberi tumpuan kepada jangkaan pertumbuhan ekonomi 2024. Apa faktor mendorong pertumbuhan tersebut dan apa yang bakal menjadi risiko kepada rancangan dan pelaksanaan pembangunan Malaysia tahun hadapan. Dan bersedia di dalam talian ketika ini Timbalan Dekan Sekolah Perniagaan dan Ekonomi SPE UPM, Profesor Madya Teknologis Dr. Anwar Syahbali Mohamed. Doktor, terima kasih sudi bersama dengan Astro Awani. Pertama sekali, secara umumnya kita telitikan senario semasa. Apakah mungkin jangkaan yang akan berlaku pada tahun 2024 dan apakah akan ada kejutan kepada rakyat Malaysia nanti? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Harits atas jemputan pada pagi ini. Kalau kita soroti semula Harits apa yang berlaku, kita dapati bahawa dalam beberapa konteks yang dikongsi data oleh pertubuhan kerjasama dan pembangunan ekonomi dan juga IMF itu sendiri melihat kepada ekonomi global itu adalah lebih perlahan pada tahun hadapan. Impaknya juga turut dirasai di Malaysia. Sebentar lagi saya akan cerita faktor-faktornya. Tapi dari segi data itu menunjukkan ekonomi global itu bertumbuh secara perlahan. Contohnya, pada tahun 2023 tahun ini, unjurannya pertumbuhan ekonomi global adalah 2.9%. Namun pada tahun hadapan, ia berkemungkinan berkurangan menjadi 2.7%.
Sama juga dapatan daripada IMF itu sendiri di mana daripada 3.0% 2023 turun kepada 2.9%. Itu dari segi pertumbuhan ekonomi global. Dan dalam konteks Malaysia itu sendiri, kita dapati bahawa pada tahun lepas pertumbuhan ekonomi kita adalah sekitar 8.7%. Tahun ini pula unjurannya antara 4 ke 5%. Dan tahun depan juga Kementerian Kewangan dan berbagai agensi menetapkan bahawa pertumbuhan ekonomi Malaysia sekitar 4 ke 5%, dan ada juga yang rating yang menyebut 4.5 ke 5.5%. Namun harus diingat bahawa Bank Dunia sebenarnya telah menurunkan kadar pertumbuhan Malaysia kepada 3.9% daripada 4.3%. Jadi ada di situ perbezaan sedikit dari segi pertumbuhan ekonomi Malaysia. Namun dalam konteks yang disebut oleh Saudara Harits tadi amat tepat sekali. Tahun 2024 adalah tahun di mana fokus utama adalah permintaan domestik, dalaman, dalam konteks peluang pekerjaan, dalam konteks peningkatan pendapatan rakyat Malaysia, pemulihan sektor pelancongan dan sokongan terhadap pembelanjaan domestik. Namun ianya akan terjawab ataupun bergantung kepada beberapa faktor yang saya akan jelaskan selepas ini. Ya, mungkin doktor boleh kongsikan bercakap soal faktor-faktor itu. Apa mungkin faktor yang mungkin akan mempengaruhi ekonomi 2024 ini? Kita telitikan kerajaan akan melaksanakan subsidi bersasar, ada beberapa inisiatif-inisiatif akan dilakukan, termasuklah di peringkat global, mungkin faktor luaran juga, doktor. Okey, Harits, kalau kita lihat sudah Harits, kita lihat banyak faktor ekonomi global ni yang mempengaruhi ekonomi Malaysia pada tahun 2024. Saya nukilkan di sini 5 faktor yang saya rasa begitu penting yang memberikan kesan kepada ekonomi Malaysia. Yang pertama sekali adalah kita tidak boleh lari daripada krisis peperangan yang berlarutan itu sendiri. Itu yang pertama. Disebabkan oleh peperangan antara Rusia dan Ukraine yang berlarutan dan lebih 650 hari sebenarnya, Saudara Harits. Begitu lama sebenarnya, yang menjejaskan dari segi pengeluaran harga barang dan sebagainya, contohnya gandum, harga gandum dan sebagainya meningkat disebabkan oleh peperangan tersebut. Dan pada ketika ini berlaku lagi peperangan antara Israel dan Palestin yang telah berlarutan dan ia menjangkaui tahun sebenarnya tahun 2024 yang menyebabkan berlakunya gangguan terhadap rantaian bekalan seluruh dunia, termasuk dalam konteks pasaran kewangan yang tidak stabil, harga komoditi yang berpotensi meningkat. Dan satu perkara penting, Saudara Harits, yang penting sebenarnya, negara Timur Tengah ni adalah pembekal utama kepada tenaga di dalam dunia ini. Contohnya Timur Tengah menyumbang penyumbang penting terhadap minyak di peringkat global. Kalau kita lihat apa yang berlaku sebelum ini, peperangan di Timur Tengah menyebabkan berlakunya kenaikan harga minyak itu sendiri. Ada berpandangan mengatakan Malaysia mendapat manfaat sebab Malaysia ni negara pengeluar minyak, betul Harits? Tapi dalam konteks keseluruhan kita bukan negara 10 tertinggi dari segi pengeluaran minyak itu sendiri. Dan ia sedikit banyak memberikan kesan kepada sektor-sektor lain yang meningkat, contohnya harga barangan makanan dan sebagainya. Kita dapati bahawa isu keselamatan makanan ini berlaku di Timur Tengah pada ketika ini kan, khususnya di Palestin itu sendiri. Dan mana ia juga boleh menjejaskan negara-negara lain dari segi krisis makanan yang mana memerlukan dana yang lebih besar untuk dari segi mengeluarkan makanan itu sendiri. Lebih-lebih lagi Malaysia ni negara import makanan. Itu pertama. Yang kedua adalah isu kesihatan. Yang saya boleh ringkaskan sini, isu kesihatan ni sebenarnya memberikan kesan juga kepada ekonomi negara kita. Lebih-lebih lagi pada hujung tahun ni, Saudara Harits, kalau ikut data daripada KKM itu sendiri, menunjukkan berlakunya peningkatan dari segi kes COVID-19 itu sendiri. Walaupun ianya terkawal, tapi peningkatannya agak signifikan, 29.5% daripada 17 hingga 22 Disember itu sendiri. So data itu sedikit banyak merisaukan, khususnya dalam konteks cuti sekolah ni. Namun dalam masa yang sama, ia berlaku di dua negara juga, Saudara Harits, bukan saja berlaku di Malaysia. Contohnya varian baru sebenarnya JN1 ni menyumbang sekitar 39% ke 50% kes COVID di US, dan harus diingat di UK juga sekarang ni 1 daripada 24 rakyatnya dijangkiti COVID-19 datang daripada JN1 ini sendiri. So ia berlaku krisis kesihatan yang terkawal ini tapi berlaku di seluruh negara. Dan apa yang kita concern di sini adalah sekarang ni sebenarnya berlakunya pembukaan sektor pelancongan. Disebabkan oleh kita banyak bergantung kepada sektor pelancongan, maka di situlah saya rasa kesan dia lebih ketara bila kita tidak dapat atau krisis kesihatan ni berpanjangan.
Itu yang kedua. Dan yang ketiga sebenarnya saya cerita sedikit Haris sikit, iaitu sektor pelancongan ni sebenarnya begitu penting pada ketika ini disebabkan oleh kita berhadapan dengan isu kelemahan dari segi ekspor negara. Bila ekspor negara lemah, maka kita berharap pada sektor pelancongan. Dan kita juga pada ketika ini membuat kempen untuk beli barang buatan Malaysia 2023 dan terusnya disambung ke 2024 untuk membolehkan berlakunya internal pembelian dalam negara itu dengan lebih baik. Ya, Doktor, kalau kita melihat sebagai rakyat terutamanya golongan M40 dan juga B40, mungkin apakah langkah yang paling bijak yang perlu diambil sebagai persediaan tahun hadapan ini, Doktor? Okey, pertamanya adalah saya fikir sudah sampai masanya untuk kerajaan mempercepatkan gaji progresifnya. Sebab kita sebagaimana sebut sudah Haris tadi bahawa kita sudah mula melaksanakan subsidi bersasar insya-Allah tahun depan, terutamanya melibatkan minyak RON 95 dan sebagainya. Dan paling penting untuk gaji progresif itu perlu dipercepatkan supaya dia mengimbangi antara pendapatan dan juga pembelanjaan. Pada ketika ini isu yang besar adalah pendapatan dan pembelanjaan ni tidak pendapatan dan pembelanjaan tidak sama, iaitu perbelanjaan lebih tinggi daripada pendapatan disebabkan oleh kos sara hidup yang meningkat itu sendiri. So kalau kita ambil satu kajian daripada Robert Walters 2024, lebih kurang 71% responden ataupun rakyat Malaysia yang bekerja ni mengharapkan berlakunya kenaikan 10% gaji mereka pada tahun hadapan. So itu sekurang-kurangnya Haris, sebab perlu ada peningkatan segi gaji supaya ia dapat diimbangi antara subsidi bersasar yang diperkenalkan dan juga kenaikan gaji. Yang kedua Saudara Haris, yang saya rasa yang penting juga yang boleh kita beri perhatian adalah simpanan rakyat Malaysia, Saudara Haris. Pada ketika ni simpanan rakyat Malaysia ni amat merisaukan. Ya. Banyak kajian menunjukkan lebih daripada separuh rakyat Malaysia ni tidak mempunyai simpanan RM1,000 untuk kecemasan. Jadi lebih daripada 50%, bahkan kajian daripada jaringan pendidikan keuangan 84% rakyat Malaysia tiada simpanan tetap setiap bulan. Dan ini satu perkara yang amat merisaukan, lebih-lebih lagi bila kos sara hidup itu meningkat, maka di situ kalau tidak berlakunya gaji progresif itu akan memberikan lebih banyak tekanan kepada pekerja itu sendiri, khususnya golongan-golongan B40 dan juga M40 di peringkat dan juga entry level T20 itu sendiri. So yang kedua adalah kerajaan perlu meningkatkan inisiatif menabung dengan dividen yang lebih kompetitif. Itu yang kedua. Yang ketiga pada pandangan saya adalah kita mempertingkatkan ekonomi digital supaya lebih ramai rakyat Malaysia dapat turut serta dalam ekonomi digital. Kita tahu bahawa ekonomi digital sekarang unjuran dia adalah 24.4% penyumbang kepada KDNK 2023 dan juga berpotensi untuk meningkat pada masa akan datang. Cuma Saudara Haris, bila kita laksanakan ekonomi digital ni segi infrastruktur ni. Saya beri satu contoh, kita sedang melaksanakan sistem cashless system. Saya selalu sebut sebenarnya cashless system ni begitu penting, dia membantu rakyat sebab sistem tanpa tunai ni, contohnya kita guna e-wallet, nilai RM100 yang kita belanja tunai dengan nilai RM100 yang kita belanja e-wallet berbeza, sebab e-wallet memberikan bonus, added value, tambahan cash dan sebagainya. Contohnya RM100, kalau kita guna certain platform cashless, dia boleh mencakau dia RM5 tambahan di situ contohnya. Tapi isu yang paling besar, bila kita pergi menggunakan cashless, saya juga pengalaman saya contohnya pergi di pasar raya dan sebagainya. Bila kita nak guna cashless, internetnya kejap ada, kejap tak ada, Saudara Haris. Dia kejap ada, kejap tak ada. Nak bayar atau tang nak bayar tu tiba-tiba line tak ada pula. Jadi itu sebenarnya sedikit sebanyak memberikan kesan kepada pelaksanaan sistem cashless. So kita perlu pertingkatkan infrastruktur internet itu supaya lebih ramai rakyat Malaysia terlibat dalam konteks perniagaan itu supaya mereka boleh menjana pendapatan tambahan sekiranya mereka ada tugas yang lain. Ya, Doktor, sudah tentu tahun 2024 ini pelbagai cabaran dan unjuran juga faktor luaran, dalaman, banyak perkara-perkara yang perlu kita telitikan dan kesediaan di peringkat rakyat itu juga penting dalam kita menghadapi sebarang apa juga cabaran yang akan kita lalui pada tahun 2024 ini. Terima kasih sekali lagi Timbalan Dekan Sekolah Perniagaan dan Ekonomi SPE UPM Profesor Madya Teknologis Dr. Anwar Shah Bali Muhammad, dan segala perbincangan ini akan kami muat naik di laman web kami di astroawani.com dan juga di semua platform media sosial kami. Terima kasih.
Petronas Carigali sedia berhad, anak syarikat milik penuh Petronas, mendandatangani memorandum persefahaman dan 2 perjanjian bantuan teknikal TAA dengan PTT Eksplorasi dan Pengeluaran PTTEP. Ia bagi pembangunan blok kendalian PTTEP SK405B dan SK410B yang terletak di luar pesisir Sarawak. Rombakan Kabinet yang turut menyaksikan pertukaran Menteri Pertahanan telah menyebabkan proses penstrukturan semula Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT ditangguhkan. Sumber kepada Dagang News berkata, mereka yang terlibat dalam penstrukturan itu telah diberitahu untuk tidak meneruskan sebarang kerja mengenainya sementara menunggu semakan oleh Menteri baharu. Canon Marketing Malaysia memeterai kerjasama dengan Tourism Perak sebagai penaja rasmi sempena sambutan Tahun Melawat Perak 2024. Kerjasama strategik selama setahun ini juga akan mengukuhkan lagi industri pelancongan di Perak dengan memanfaatkan kecanggihan teknologi Canon. Laporan penuh di saluran 501 dan astro.com serta dagannews.com. Okey, kita ke laporan berikutnya di mana rangkaian lapangan terbang Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB mencatatkan 9.6 juta pergerakan penumpang pada November 2023 iaitu mencecah 83.3% berbanding paras sebelum pandemik. Pengendali lapangan terbang itu berkata pergerakan penumpang di rangkaian lapangan terbang dipacu oleh sektor antarabangsa. Ia mencatatkan 4.9 juta penumpang dan mengekalkan kadar pemulihan bulanan melebihi 89.5% berbanding paras 2019 sejak Julai 2023. Sementara itu, sektor domestik mengikuti dengan mencatatkan 4.6 juta pergerakan penumpang, mencecah 77.6% daripada paras 2019. Sebahagiannya disebabkan oleh pengembangan syarikat penerbangan ke sektor antarabangsa dan penurunan yang tidak dijangka dalam kapasiti domestik mulai pertengahan Oktober. Ia berkata sektor antarabangsa dan domestik masing-masing menyumbang 52% dan 48% bahagian pasaran walaupun trafik masih dalam pemulihan. Pergerakan penumpang antarabangsa dan domestik mencatatkan 3.4 juta dan 3.2 juta penumpang, masing-masing meningkat 51.8% dan 8.8% berbanding November 2022. MAHB berkata pertumbuhan trafik yang berterusan pada November sebahagiannya disebabkan pelancaran 4 perkhidmatan baharu dari KLIA ke Emirat Arab Bersatu dengan 4 penerbangan mingguan oleh Batik Air Malaysia, Raja Sansi dan Tiruvananthapuram dengan penerbangan 2 kali seminggu oleh Malaysia Airlines. Ia berkata Firefly memerlukan 5 penerbangan mingguan ke Don Mueang dari lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Okey, baik. Selepas ini anda akan bersama rakan saya Nabilah Khaleeda, tapi sebelum itu saya nak bawakan laporan berkait dengan JOSME di mana walaupun tidak mempunyai latar belakang dalam bidang makanan F&B, namun seorang mekanik membuktikan dia mampu bergelar usahawan berjaya dalam bidang berkenaan. Itu yang dilakukan anak muda Abdullah Ahmad 36 tahun yang membuka perniagaan Arango Street di Kepala Batas Pulau Pinang pada 2014 selepas berhenti sebagai pemeriksa kenderaan di Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer Puspakom. Dia yang lebih dikenali sebagai Lah Ahmad juga usahawan pertama di Kepala Batas yang memperkenalkan menu roti bakar telur leleh dan mendapat sambutan yang menggalakkan terutama dalam kalangan anak muda. Ujar Abdullah, dia cuba membawa konsep kopitiam ke jalanan melalui Arango Street bagi membuka peluang orang ramai menikmati menu hasil kreativitinya sendiri. Di Kepala Batas ni, roti bakar telur meleleh yang ada sos black pepper ni memang yang pertama lah di Kepala Batas yang kami sediakan dengan menu-menu ala-ala western. Kami punya konsep sebenarnya kami bawakan daripada konsep yang kopitiam kami bawa ke jalanan yang orang ramai boleh makan dengan santai dengan open air lah. Menu-menu yang kami ketengahkan ni adalah menu-menu yang ala-ala western. Ada sausage, beef, pepperoni. Trend orang sekarang atau masyarakat sekarang ni memang diorang suka yang open air, yang konsep-konsep street food ni. Sebab diorang nak makan santai, nak rasa kenikmatan tepi jalan. Selain roti bakar telur leleh, menu popular yang menjadi pilihan pelanggan di Arango Street ialah roti john daging dendeng dan homemade patty beef.
Menurut Abdullah, ketika memulakan perniagaan, dia hanya menggunakan banner sebagai alat promosi sebelum beralih kepada platform digital bagi membina jenama Arango. Selepas 2016, peningkatan bila menggunakan media sosial memang impak yang agresif lah. Sebab kebanyakan orang yang mudah akses untuk tahu location kita, tahu kewujudan kita punya tempat bisnes, dan banyak orang boleh boleh cari kita hanya di hujung jari saja. Mudah dan cepat. Bila orang menggunakan media sosial, customer luar kawasan daripada Melaka, daripada Johor, daripada Kelantan dan kawasan yang lain, memang dia orang mudah sampai ke sini dan mudah cari kami punya location. So orang cakap penggunaan media sosial ni membantulah usahawan dalam perniagaan sekarang. Selepas 10 tahun membina jenama Arango Street, Abdullah merancang membuka cawangan Arango Coffee yang menggabungkan konsep kopi tiam dan menu roti bakar bagi membolehkan pelanggan menikmati hidangan dalam suasana yang selesa. Terokai keindahan pulau, tarikan pelancongan dan kehidupan penduduk setempat dalam island checkpoints yang dibawakan khas oleh Tourism Malaysia. Ada kick dia. Jom kita pergi tengok. Dia main turun je, tak cilah kan? Macam-macam lagi lah. Bau dia. Ini bubur kuning, boyak garam. Experience yang baru, kami memang cantik. Setiap Sabtu, 8.30 malam di semua platform Astro Awani. The Mask Singer Malaysia. Ini dia Nabilah dan juga Irfan. Adakah ini yang anda jangkakan? Bulan puasa saya suka makan roti john. Kamu kan suka mayonis. Sudah elok lah tu. Teruskan mengundi dan menerka siapa di sebalik topik. Buku yang digunakan iaitu soprano dan sobranto. The Mask Singer Malaysia. Siaran langsung di Astro Warna dan Astro Go. Family Feud! Jika anda suka Family Feud, come on, let's go! Ini masanya untuk anda ambil bahagia. Terbuka kepada semua. Sertai uji bakat Family Feud Malaysia pada tarikh dan lokasi tertera. Berita baik untuk pelanggan Astro. Tunjukkan My Astro app anda untuk keistimewaan yang menanti. Layari kempat.com untuk maklumat lanjut. Perkembangan situasi semasa. Wujud kenaikan harga ayam memang berlaku di tempat-tempat tertentu. Kementerian Sumber Manusia akan menjalankan operasi di seluruh negara. Kita mahu menghindari unsur-unsur buruh paksa di negara kita. Berkenaan aspek kawasannya di TikTok Shop. Rumuskan dan kita kumpulkan apa tindakan pihak kerajaan. sudah tahu salah namun tetap berdegil. Kamu boleh tengok semua channel Astro. Astro First pun ada. Hanya di Awani 745. Bertemu kembali dalam Niaga AWANI bersama saya Nabilah Khaleeda. Kalau sebelum tadi anda bersama dengan Harits Asyraf perbincangan mengenai penghapusan kartel bersama MyCC dan juga unjuran risiko pembangunan ekonomi untuk 2024. Dan pada ketika ini saya akan berikan perkembangan ringgit di mana ia menyusut daripada kenaikan minggu sebelumnya untuk ditutup rendah berbanding dolar Amerika pada Selasa berikutan kejatuhan dalam harga minyak mentah termasuk kekurangan permintaan walaupun dolar Amerika lebih lemah, kata seorang penganalisis. Dan pada jam 6 petang semalam, ringgit merosot kepada 4.6340 atau 6435 berbanding dolar Amerika daripada 4.6265 yang direkodkan semasa Jumaat lepas. Dan untuk setakat hari ini, 27 Disember 2023, ringgit berada pada paras 1452.85. Maaf, ini ialah bursa yang merupakan berparas pada meningkat sebanyak 2.16 dan meningkat sebanyak peratusannya ialah 0.15%. Dan ini merupakan sekitar hari ini saja setakat 9.52 pagi ini untuk Bursa Malaysia. Dan kalau boleh saya bukakan untuk ringgit, perkembangan ringgit hari ini, kalau anda boleh beri sedikit masa.
Okey, perkembangan ringgit untuk hari ini, saya akan menunjukkan perkembangan di mana perbandingan antara Malaysia ringgit bersama US dollar Amerika untuk sekitar hari ini setakat jam 9.52. Kalau saya boleh bukakan di sini. Okey. Baik, untuk hari ini ia berada pada paras 0.21598. Ini merupakan perbandingan ringgit berbanding dolar Amerika untuk setakat hari ini pada jam 9.53 27 Disember. Dan itu yang saya boleh kongsikan. Dan seterusnya Bursa Malaysia ditutup lebih rendah pada Selasa berikutan dagangan suram apabila pelabur tidak aktif dalam minggu urus niaga singkat susulan cuti hujung tahun, kata peniaga. Pada 5 petang, indeks petunjuk utama FTSE Bursa Malaysia KLCI atau FBM KLCI susut 3.60 mata dan mencecah paras terendah intra harian pada 1450.78 daripada 1454.38 pada akhir dagangan Jumaat lepas. Dan sekali lagi saya ingin kongsikan pergerakan bursa setakat hari ini atau jam 9.38. Ia berada pada paras 1453.39 atau meningkat sebanyak 2.61 mata atau 0.18%. Kalau saya boleh tunjukkan setakat 5 hari, jajaran 5 hari daripada Rabu sehinggalah hari ini, Rabu untuk minggu ini, ia berada paras lebih sedikit 1450. Kalau secara keseluruhannya anda dapat lihat trend ia menunjukkan trend menurun. Kalau dalam jangka masa seminggu ini ia berada paras tertinggi ialah mencecah hampir 1470 dan manakala terendah pula ia sekitar lebih kurang 1450, lebih sedikit antara 1460 dan juga 1450. Ini merupakan perkembangan ringgit dan juga bursa untuk hari ini yang saya boleh kongsikan setakat 27 Disember 2023 dan saya akan teruskan perbincangan seterusnya dalam segmen Niaga Awani Forecast di mana equity crowdfunding ECF is an innovative form of alternative fundraising that allows small businesses to raise capital from the public using online platforms registered with the Securities Commission Malaysia. It allows small businesses to offer equity in their companies to investors who in turn invest in the concept which they see potential in. Through ECF, investors can diversify their investments beyond traditional asset classes. Malaysian ECF platforms have been charting impressive growth since 2016 in line with the government's call for financial services providers to embrace technology and develop more inclusive, innovative and efficient capital markets. Although ECF funding had skidded during the initial stages of movement restrictions in 2020 amid the economic slowdown, it had eventually bounced back following subsequent relaxations. And since its inception, ECF had helped raise 560.4 million ringgit of funds for 305 issuers via 330 campaigns as at end December last year. So joining me on the line is Zelia Tong, the Chief Operating Officer, Pitchin. Good morning, Zelia. Hi, morning, Nabilah. All right, perhaps to start, can you share on how has Malaysia's equity crowdfunding transformed fundraising for small businesses since its inception? So I think, like you mentioned, equity crowdfunding, when it first started in 2016, a lot of the efforts by the platform operators that were given the license was really in terms of educating the market, right? But to date, in 2023, investors are actually a lot more familiar in terms of what equity crowdfunding is, whereby people like you and me or people on the street, retail investors, are now able to actually invest into businesses that they may have interaction with, right? So like you mentioned, out of the 500 over million that ECF has actually helped SMEs as well as startups to raise over the period of the ECF platform being available in the country. At least 3/5 of that number, Pitchin has actually contributed really very strongly in helping up to about 170 of those companies to raise funding. Perhaps these are actually companies that may not have been able to actually access the traditional financial institution for funding. Equity crowdfunding is actually a really good alternative platform for them to raise the needed capital for them to grow the business. So I think overall, I think one of the biggest changes is that retail investors can now participate to invest and take their ownership into businesses that they have actually dealt with. Regulations is actually relaxed
in a way whereby we now can actually, for issuers, right, you can actually raise higher amount of money, up to 20 million in the lifetime of the business, right? And investors right now, they can actually participate in a lot more different kind of businesses, including things which are like, say, Sharia compliant or even ESG, which is something that's like a hot topic this time. So I think I would have to say that, you know, even though it's only about 8 years, I believe we have actually come a really long way in terms of helping businesses, as well as also in terms of helping investors to accept an alternative asset class in terms of their investment portfolio. All right, Zelia, you touched about ESG earlier, but we'll get into that later on upcoming questions. But for now, what trends have emerged in the Malaysian equity crowdfunding market over the past year, and how these trends impact the overall attractiveness of crowdfunding as an investment avenue? Okay, what we are seeing right now is that one of the things that is happening is that with the investment market, one of the positive things that's been happening is that we see venture capital taking an interest into deals that are actually being raised on equity crowdfunding platform. This was actually not present probably in the last 2 to 3 years before, but then over in 2023, we are sort of getting a little bit more stronger interest in terms from the venture capital who wants to now also broaden their reach in terms of deals that usually don't go to them, but are actually good deals for them to actually take a look at to invest. The other thing that we have also seen is that actually there is also a stronger interest in terms of, say, Sharia compliant sort of deals, right? And the Sharia compliant kind of deals, like for instance on pitching, I think one of the deals that we have actually put up called Apping Technology, it was actually sort of oversubscribed by more than 1,000%, and that was actually like to us is actually like a really great achievement for pitching, right? So Sharia compliant interests, Sharia compliant issuers are actually things that we see a lot more interest coming up from our investors. We actually see a broadening in terms of like the investors who are actually happy to look into equity crowdfunding as an alternative investment in their portfolio, like I mentioned. But the focus in 2023 is still whereby we want to be responsible platform, right? Whereby we want to also be ensuring that like any of the deals that's actually put onto the platform, valuations, sustainable business model, all of these things are also present. So our due diligence is actually very compact to ensure that the deals that we actually put forward for the investors on our platform to see are actually good deals that they can actually look at and actually, sort of put in some money to actually invest into. The other trends that we're also seeing in terms of 2023 is that on the regulation side of things, Securities Commission is also, very collaborative with the equity crowdfunding players, or in short, all the registered market operators, whereby we are actually looking at how we can ensure there is flexibility, but at the same time ensuring that investors' protection is always there. So things like ensuring that there's better due diligence being conducted, more transparent reporting by issuers who have actually raised funds on equity crowdfunding, ensuring that we use a lot more in terms of technology, sort of like data analytics and everything, all to provide, like, say, a better choices or filtering for our investors to actually look at in terms of the kind of deals that may be of interest into them, right? So these are actually some of the key trends that we have actually seen in 2023, and we do believe 2024 positively, all of these changes will also continue to grow. And I think we want to sort of salute in terms of the regulators who have been actually working very closely with ECF players to ensure that we will be a really good alternative platform for SMEs as well as startups to actually raise funding, as well as also for investors to actually look at like what are the kind of deals that they usually don't get access to, which only, like, say, the more established investors will actually get access into. So I think these are some of the things that we have seen in 2023. And we're also excited for 2024 because I think one of the things that investors want when they do investments is actually in terms of liquidity, or in short, what we call it exit plans, right? So I think one of the things that everybody in the market is actually keeping an eye on is the secondary market that Pitching will actually be launching in 2024. So I think on the growth trajectory side,
we do foresee 2024 to be actually a really bright year. All right, so given the contemporary emphasis on environmental, social and governance, ESG, you mentioned earlier, the principles across corporate landscape, does ECF Malaysia actively incorporate and prioritize ESG consideration in its operation and also investments? What do you think about it? So yes, ESG is a really hot topic, right? Among corporates, among investors, and for the ECF guys, it's also not something that we are not aware of, right? So I think some of the things that we are currently working on is that I think on the platform side, we are probably looking at more sort of curated campaigns, right? We are not going to specialize in it, but we probably can curate campaigns with a lot of people who are doing badging in terms of ensuring that these are actually ESG compliant, or those businesses that has got ESG commitments, right, in their business, and we can showcase that to our investors. As part of the due diligence as well, I think we also need to ensure that a lot of businesses who claim they are in ESG compliant, but then we want to sort of avoid what we call greenwashing, right? So I think we, on our side, I think we are responsible also to ensure that when we do a due diligence, some of these things we will incorporate into our processes to ensure we also evaluate that segment of the business. Thirdly, I think on the platform side, plus also alluded by, encouraged by the regulators, is actually on, say, looking at are we able to sort of facilitate in terms of impact reporting, right? So for us at our end, we can potentially encourage our issuers to report, because this will actually elevate or give them better credibility in terms of their campaign page when they actually want to sort of attract investors who are interested in this space. So I think fourth is also in terms on the investor side, right? I think we probably also need to educate investors in some of the programs that Pitchin is actually very, very active in actually running, like our accelerators as well as our investors workshop, right? They actually educate investors in terms of what are the ESG factors and what are the potential impact on the returns that they're actually looking at, right? So that then they can actually make a better and sound decision, right? I think thirdly, I think in our regulation side of things, I think the encouragement as well as hopefully we can see maybe some incentive that the regulators may consider introducing to the ECF platforms that actually features issuers that actually focus on the ESG side. However, having said all of these things that we can do and we can hope for, there are certain also sort of challenges, right? I think not just for us, but for many other corporates or the other investors out there, the availability of data as well as also standardization in terms of ESG reporting is somewhat still a little bit complex, and many of us are probably still in the dark in terms of what would be the right kind of format of the reporting, or what are the standardized versions that we can actually put up there. So it is something that we will work hand in hand with the regulators as issuers to ensure that, we put in sound reports if we were to sort of issue that out, right? And again, like I mentioned, the other challenge is also to ensure that the kind of deals that we put on and we claim that they are ESG compliant, or issuers represent their ESG compliance, there is no greenwashing in it, right? So I think it is very important in our due diligence as well as our transparency in reporting. It has to be able to capture that. So I think on the ESG front, it is something that's growing. There is a lot of emphasis on that. But we also need to ensure that, we are transparent and we are proper in actually ensuring those reporting is being done. All right, there was Celia Tong, the Chief Operating Officer of Pitchin, and thank you for the insightful discussion. And surely we hope to always make it easy for startups to find the funding they need to grow and succeed. And we believe that capital should be accessible to everyone, and we're committed to helping entrepreneurs from all backgrounds. And you can find the full discussion on all of our digital platforms.
when that paper came out, it went absolutely viral. It was headlines in every media. WEF launched their 1T.org. The UN Decade on Ecosystem Restoration was initiated, but it also came with downsides because it was also a moment where greenwashing exploded. This idea that you could just plant a few trees and ignore the very real and urgent challenges of cutting emissions and conserving the ecosystems we have. This topic of scale is actually underpinning a lot of the political debate and the controversy around nature. Because whenever people try to fix nature at scale, that is when dangerous decisions happen. Nature is inherently a local issue. What we need to restore nature is have millions, hundreds of millions of local communities being empowered by the nature they depend on. Just sticks of carbon. These are diverse, thriving ecosystems, and it's the biodiversity within them that allows them to capture and store all that carbon in the long term as a wonderful byproduct. 1 trillion trees to me means millions of local communities being economically empowered by the biodiversity they depend on. That could be agroforestry, it could be ecotourism and conservation, it could be sustainable silviculture or rewilding programs. There's 1,000 ways in which nature can recover, but mass planting of trees has nothing to do with it, and that needs to be removed from any national or international nature-based solution. Ever greenwashes their back garden. No one's planting 7 apple trees to greenwash. They're doing it because the local community wants it. No one's rewilding animals across a landscape to greenwash. They're doing it because of the ecological integrity and the value it brings to the people who depend on it. Those are the projects we need to be investing in.
All right, moving on to some international updates. US stocks extended their rally on Tuesday, kicking off the final week of 2023 with expectations that the Federal Reserve will begin cutting interest rates as soon as March. All three major US stock indices rose in light trading a day after the Christmas holiday, with the S&P 500 touching its highest intraday level since January 2022. All three are on track for monthly, quarterly and annual gains. Interest rate sensitive mega cap stocks and cheap shares led the upward momentum. The S&P 500 is on track to post its biggest quarterly gain in 3 years and is within 0.5% of its all-time closing high reached in January 2022. Stocks 8 really shifted into overdrive 2 weeks ago after the Fed signaled the end of its rate hike cycle and opened the door to potential rate cuts in 2024. The Dow Jones Industrial Average rose 159.36 points or 0.43%. The S&P 500 gained 20.12 points or 0.42%, and the Nasdaq Composite added 81.60 points or 0.54%. All 11 major sectors of the S&P 500 ended in the green. All right, now let's take a deep dive into the US market categorized by sectors and industries. We will start with one of the largest sectors within the S&P 500, which is the technology. All right, so I'll start with Microsoft. It said in a statement that it does not own any part of OpenAI, an artificial intelligence powerhouse. While details of the agreement remain confidential, it is important to note that Microsoft does not own any portion of OpenAI and is simply entitled to share of profit distributions, said company spokesman Frank Shaw. So as of now, it shows a little increase, which is 0.02%, and stood at the point of 374.66 points. And moving on, Apple appealed a decision to ban imports of its watches based on a complaint from medical monitoring technology company Masimo after US President Joe Biden's administration declined to vote a government tribunal. The tech giant also filed an emergency request on Tuesday for the U.S. Court of Appeals for the Federal Circuit to halt the ban. Following the latest issue, we can show that it declined a bit by 0.28%. under the consumer of electronics of sectors. And Apple is under the Federal Circuit to pause the ban at least until US Customs and Border Protection decides to whether design versions of its watches infringe Masimo's patents and to put the ban on hold while the court considers Apple's request. And the Customs Office is due to make its decision on January 12th. All right, under the same sector is NVIDIA. It shows a little increase as well, with a percentage of 0.92% and stood at the point of 492.79. So the color is green. It shows a little bit of increment. And the latest updates on NVIDIA is the Malaysian conglomerate YTL's utilities unit will partner with US technology giant NVIDIA and Southeast Asian country in a $4.3 billion investment deal. The first phase is expected to be operational by mid-2024, and YTL Power International said in a statement today. So NVIDIA, it shows the increment of 0.92%, and it is under the same sector or the same semiconductors under the technology with Microsoft and also Apple. And recent news says as well, Reuters exclusively reported earlier that NVIDIA and YTL were in advanced talks to partner over AI infrastructure, including supercomputers and cloud computing, with a project to be hosted at a data center in the southern state of Johor. Moving on, under the sector of communication services is Google. It shows that Alphabet-owned Google recognized a big part of its 30,000-person ad sales unit, the information reported, citing a person with knowledge of the situation. And Sean Downey, who oversees ad sales to big customers in the Americas, said at the department-wide meeting last week that Google plans to restructure its ad sales team without specifying whether the move would include layoffs, according to the report. And moving on is after Google, we plan to reorganization comes as Google is relying on to the machine learning techniques to
to help customers buy more ads on its search engine and YouTube and other services, the report added. All right, moving on, I'm going to show the another sector of communications is Meta. It shows a little increment with the green color. It shows the increment of 0.41% with a point of 354.83 points. And on the latest report on Meta is Meta Platforms Oversight Board said on Tuesday that the social media company erred in removing 2 videos depicting hostages and injured people in the Israel-Hamas conflict were available to understanding human suffering in the war. Since Hamas attack in Israel on October 7th, social media platforms have seen renewed scrutiny over their content of moderation practices due to a surge in misinformation accusations that the companies have promoted certain viewpoints about the conflict. The videos about the conflict are the first time that the Oversight Board, an independent body that reviews content decisions on Meta's Facebook and Instagram, examined cases on an expedited basis. The board announced earlier this year to respond more quickly urgent events. So last one under the sector of manufacturers is Tesla. It shows it was up by 1.61% and the point of 256.61. And latest news on Tesla under the sector of auto manufacturers is not offering its employees yearly merit-based stock awards, Bloomberg News reported, and the news comes after United Auto Workers. Tesla shows that Apple picking up was the widespread. So that's all I can share to you today. My name is Nabilah Khaleeda. Tune in to Niaga AWANI every weekday, Monday to Friday, 9 a.m. to 10:30 a.m. Konflik Palestin-Israel memperlihatkan dunia zahir sokongan pada Hari Perpaduan Antarabangsa bersama rakyat Palestin. 3 jumlah negeri sudah pun terkesan akibat banjir, antaranya adalah Terengganu, Kelantan dan juga Selangor. Berkenaan dengan SPRM beku akaun NGO Aman Palestin penyelewengan dana RM70 juta ringgit. Berkenaan dengan penipuan pakej umrah, polis terima lebih 300 laporan yang melibatkan kerugian 14 juta ringgit. He's a changed man. I dah nampak dia siapa. Apabila kepercayaan hilang, peluang kedua bukan mudah untuk diberi. Ain tak nak jumpa sesiapa tua. Kau tanyalah mana-mana perempuan sekalipun. Adakah yang sanggup nak maafkan? Jijik sangat ke tangan saya ni, Ain. Tangan kau ni dah sentuh banyak perempuan. Tolonglah terima saya balik. Syurga itu bukan mudah. Isnin hingga Khamis, 10 malam di Astro dan On Demand. Ucapkan selamat tinggal kepada gangguan perkhidmatan apabila anda mendaftar auto debit dengan Astro. Rasa macam dah jatuh cinta. Anda akan menikmati penstreaman hiburan tanpa gangguan dan berpeluang memenangi iPhone 15 Pro setiap bulan. Mudah saja. Hanya daftar melalui aplikasi MyAstro dan iPhone 15 Pro baharu mungkin milik anda. All right, moving on, picking up from the Apple's update earlier, the company on Tuesday shows that appealed decision to ban import of its watches based on a complaint from medical monitoring technology company Masimo after US President Joe Biden's administration declined to veto a government tribunal. The tech giant also filed an emergency request on Tuesday for the US Court of Appeals for the Federal Circuit to halt the ban. It asked the Federal Circuit to pause the ban at least until U.S. Customs and Border Protection decides whether redesigned versions of its watches infringe Masimo's patents and to put the ban on hold while the court considers Apple's request. The ITC, a federal agency that handles international trade disputes, determined that an Apple Watch feature for reading blood oxygen levels infringes Masimo's pulse oximetry patents. The administration of President Joe Biden had 60 days until December 25th to veto the order based on public policy concerns, but chose not to do so. Cupertino, California-based Apple announced on December 18th it would preemptively pause US sales of its latest high-end Series 9 and Ultra 2 models ahead of the Christmas Day deadline.
The ITCC's order does not affect the lower-priced Apple Watch SE, which does not have pulse oximetry capabilities and remains on sale at Apple. The ITC decision says it applies only to Apple Watches with the light-based pulse oximetry capability in question, but does not specify which models with that technology are affected. Apple first introduced pulse oximetry in its Series 6 watches, and Massimo has argued that all Apple Watches with the technology infringe its patents. Apple said it would also stop replacing out-of-warranty watches going back to Series 6 based on the ban. The ban specifically applies to Apple and its affiliated companies, parents, subsidiaries or other related business entities and may not affect other retailers selling Apple Watches. Apple has separately sued Massimo for patent infringement in federal court in Delaware and has called Massimo's legal actions and maneuver to clear a path for its own competing smartwatch. All right, on to next updates. US retail sales rose about 3.1% between November 1st and December 24th as shoppers looked for last-minute Christmas deals amid big day sales and also the promotions, a MasterCard report showed on Tuesday. The increase is lower than 3.7% growth MasterCard forecast in September and last year's 7.6% rise as higher interest rates and inflation pressured consumer spending. Amazon.com and Walmart ramped up promotions through November in the United States to entice bargain-hunting shoppers, but analysts said that the discounts were not as deep as the prior year, where retailers were saddled with excess stock after the pandemic. Some of those discounts were rolled back starting in December when customers were expected to buy last-minute gifts and household goods on the Saturday before Christmas, dubbed Super Saturday. Aaron Sundram, an analyst at CRFA Research, said many shoppers waited for Black Friday and Cyber Monday to make holiday purchases and finish the final sprint during Super Saturday. All right, oil climbed more than 2% on Tuesday to its highest level this month as further attacks on ships in the Red Sea prompted fears of shipping disruptions and hopes to interest rate cuts that could boost economic growth and fuel demand. Brent crude futures settled $2 or 2.5% after rising as much as 3.4% during the session. US West Texas Intermediate crude rose by $0.1 or 2.7%. The rally in trade with some markets closed for holidays added to last week's gains of about 3% after Houthi attacks on ships worried investors and as the violence in Gaza showed no sign of easing. Yemen's Iran-backed Houthi militia claimed responsibility for a missile attack on Tuesday on a container ship in the Red Sea and for an attempt to attack Israel with drones. An Israeli minister on Tuesday hinted that the country had retaliated in Iraq, Yemen and Iran for attacks carried out against it at the war with Hamas-led militants in the Gaza Strip widens to other areas of the region and the Palestinian death toll continues to climb. Despite concern about the Middle East and the rerouting of ships, actual supply has not yet been affected. Maersk on Sunday announced the restart of shipping routes through the Red Sea, while France's CMA-CGM is increasing the number of vessels travelling through the Suez Canal, easing concerns to some extent. Shipping companies had stopped sending vessels through the Red Sea and imposed surcharges for the rerouting ships. The Red Sea connects with the Suez Canal and major shipping route used for about 12% of global trade. And this could be turned out to be a not very good start to 2024. All right, that's all for today. Be sure to tune in to Niaga AWANI every Monday to Friday, 9 to 10:30 a.m. My name is Nabilah Khaleeda, signing off for this morning.